Pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian pada hari yang bahagia ini di dalam kitab Fathul Qarib, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan kita berdoa mudah-mudahan dengannya Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat dan memelihara kita daripada segala musibah, daripada segala kesusahan di dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu-pintu kefahaman dan taufik dan hidayah, dan menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa. Amin ya rabbal alamin. Maka di dalam kitab Fathul Qarib kita masih berada dalam bab al-qada. Yang dimaksudkan dengan al-qada, seperti mana kita menyebut ini sebelum ini, adalah penghakiman. Dan Nabi SAW mengasaskan hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan mahkamah dan penghakiman, bagaimana nak selesaikan kesengketaan yang berlaku di antara manusia yang berada dalam sesuatu masyarakat, dan begitu juga tentang hukum ahkam dan bagaimana memahami akan hukum Allah Subhanahu wa taala dan perkara yang diwajibkan ataupun yang diharamkan. Maka ini merupakan satu kebanggaan ini bagi umat Islam, yang mana sistem ini yang diasaskan oleh Nabi kita SAW diambil dan diamalkan oleh hampir kita mengatakan semua manusia ini pada zaman sekarang. Di mana sahaja negara di dunia ini kita lihat mereka ada sistem ini penghakaman. Kalau kita belajar sejarah itu, maka mereka mendapatkan manfaat ini besar daripada agama Islam. Ini seperti mana saya membicarakan pada awal bila kita masuk bab ini al-qada, dan saya menyuruh kita semua mempelajari sejarah ini untuk kita memahami bagaimana Islam sudah bertamadun sebelum mereka-mereka yang secara khusus berada di barat. Dan hukum ahkam Islam diamalkan dan dimanfaatkan oleh orang yang bukan Islam hingga ke hari ini. Nah, bagaimana kita mengetahuinya? Dengan kita mempelajari fikih jinayat dan fikih muamalat, maka kita akan lihat banyak persamaan yang berlaku di undang-undang negara dan sebagainya. Jadi kita sedang membicarakan tentang syarat-syarat qadi. Siapa yang dimaksudkan dengan qadi, dan apakah syarat-syarat menjadi seorang qadi. Seorang qadi adalah orang yang melakukan qada, yang menjatuhkan hukuman. Jadi penulis beliau mengatakan ada beberapa syarat yang diwajibkan bagi qadi. Jadi kita telah membicarakan beberapa syarat yang disebutkan. Jadi sekarang insya-Allah taala kita akan kembali kepada kitab. Kita telah sampai kepada bahagian ini adalah syarat-syaratnya. Penulis mengatakan pertama sekali dia mesti seorang muslim, al-Islam. Seperti mana yang beliau mengatakan, yang pertama sekali seorang qadi mesti seorang muslim. Ini kita membicarakan qadi yang menghukumkan dengan hukum Allah, qadi yang menghukumkan dengan hukum Allah. Kita bukan membicarakan qadi dalam mahkamah yang bukan Islam, bukan. Kita membicarakan tentang qadi yang ditugaskan di dalam mahkamah yang diasaskan dengan hukum ahkam Islam. Bila kita mengatakan diasaskan oleh hukum ahkam Islam, ia balik kepada sumber wahyu, Al-Quranul Karim dan juga sunnah Nabi SAW. Nah, ini yang dimaksudkan dalam kitab-kitab fikih. Dan penulis seperti mana kita maklum, sama ada kita membicarakan tentang Syekh Abu Syuja' Al-Musannif ataupun Asy-Syarih, iaitu yang mensyarahkan kitab Abu Syuja', iaitu Syekh Ibn Qasim. Kedua-dua mereka tinggal dalam zaman yang mana hukum ahkam Islam masih dikira sebagai hukum ahkam yang asal dalam mahkamah di negara Muslim. Mereka hidup pada zaman itu. Berbeza dengan zaman yang kita tinggal pada hari ini. Kita tidak melihat perkara ini, melainkan di segelintir negara yang tertentu. Nah, jadi syarat yang pertama untuk menjadi qadi dalam keadaan seperti ini, dia mesti seorang muslim. Sebab
dia menjatuhkan hukuman berdasarkan dengan Quran dengan sunnah, maka dia mesti percaya kepada Quran ini dengan sunnah, dan begitu juga dengan ijtihad dan sebagainya. Maka tidak sah penulis ini mengatakan seorang yang bukan Muslim menjadi qadi. Yang kedua adalah dia mesti baligh. Yang ketiga adalah berakal. Ini semua kita telah membicarakan. Dia mesti orang yang merdeka, tidak dibolehkan hamba menjadi qadi. Begitu juga tidak dibolehkan wanita menjadi qadi. Dan ini kita mengatakan hampir ijma'. Adanya ijma' yang berkenaan dengan ketidakbolehan bagi wanita untuk menjadi qadi. Yani ini semua balik ini kepada maslahat dan hikmah yang tertentu. Maka wanita dengan lelaki ini tidak sama. Wanita ada kelebihannya dalam mentarbiah ini anak-anak, lelaki ada kelebihannya dalam menguruskan ini urusan. Taib. Yang keenam adalah dia mesti adil. Adil seperti mana kita mengatakan seorang yang tidak melakukan dosa yang besar ataupun dia tidak melakukan dosa kecil dengan berterusan. Dan ketaatannya melebihi maksiatnya. Ini adalah sikit lebih kurang definisi seorang yang adil. Maka fasik tidak boleh menjadi qadi. Kalau seseorang itu dikenali sebagai fasik, dia tidak melakukan salat misalan. Dia tidak melakukan salat. Ataupun dia dikenali seorang yang meminum arak sebagai misal. Tidak dibolehkan dia dilantik bagi seorang qadi. Sebab qadi ini orang ini yang sangat penting dalam masyarakat. Dia menjatuhkan hukuman, maka dia mesti seseorang yang boleh dipercayai. Yang ketujuh, ma'rifatu ahkamil kitabi wa sunnah. Saya baca bahagian yang hitam sahaja sebabkan ini semua kita telah bicarakan. Jadi kita melakukan sedikit murajaah. Sebab kita telah sampai kepada yang bahagian yang ke-9. Daripada situ kita akan meneruskan insya-Allah. Yang ketujuh, ini juga kita bicarakan pada pengajian yang lepas. Dia mesti mempunyai ilmu tentang Al-Quran dengan sunnah. Tapi di sini kita lihat bagaimana Syekh Ibn Qasim dia mensyarahkan. Apa maksudnya? Dia mengatakan ala tariqil ijtihad. Bukan seperti mana sebagian orang memahami Quran dengan sunnah pada zaman sekarang. Dia baca Al-Quran, dia baca terjemahan ataupun dia baca kitab-kitab hadis dan selepas itu dia mengeluarkan hukuman. Ini bukan dimaksudkan. Ala tariqil ijtihad. Ini maksudnya dia mesti orang menjadi seorang mujtahid. Qadi adalah seorang mujtahid. Mujtahid ini maksudnya dia mengetahui bagaimana mengeluarkan hukum ahkam daripada Quran, bagaimana mengeluarkan hukum ahkam ini daripada sunnah. Sebab dia menghadapi situasi-situasi mungkin situasi yang baru yang tidak wujud pada zaman ini sebelumnya. Maka memerlukan kepada ijtihad. Jadi yang dimaksudkan di sini adalah seorang yang mahir dalam ilmu ijtihad. Dan ilmu ijtihad, apa yang kita biasa mendengar pada zaman sekarang adalah ilmu yang dikenali sebagai ilmu usulul fiqh. Begitu juga dengan ilmu qawaid fiqh. Begitu juga dengan ilmu fikih itu sendiri. Dan begitu juga dengan maqasid, ilmu maqasid. Maka kita harus membezakan di antara ilmu fikih, ilmu fikih dan sumber daripada ilmu fikih. Kita lihat ilmu fikih ini, apa yang kita lihat dalam kitab-kitab fikih seperti mana dalam kitab Fathul Qarib sebagai misal, ini adalah ilmu yang hasil daripada ijtihad. Para ulama mujtahid, para fuqaha, mereka melakukan ijtihad dan mereka mengeluarkan hukum. Maka bila kita baca kitab-kitab fikih, kita mengetahui bahawasanya rukun salat ada 13 perkara. Rukun haji ada 6 perkara. Bagaimana kita mengetahui rukun salat 13 perkara? Ia diraih daripada hadis Nabi SAW. Begitu juga daripada ayat-ayat Al-Quranul Karim. Para ulama melakukan ijtihad. Kadang-kadang ada berlaku khilaf di antara mereka, maka datang murajjih yang melakukan tarjih, yang mengatakan ini adalah pendapat yang mu'tamad, dipilih dalam mazhab sebagai misal. Maka apa yang kita mempelajari daripada ilmu fikih ini adalah hasil daripada ijtihad. Tapi di sini bila kita mengatakan qadi mesti mengetahui Quran dengan sunnah, maksudnya dia mesti ada keahlian untuk melakukan ijtihad dalam hukum ahkam yang dia sedang melaksanakan. Maka ini adalah syarat yang ketujuh. Sekarang kita membicarakan syarat ke-8 dan ini yang akhir sekali kita berhenti pada pengajian yang lepas. Penulis mengatakan ma'rifatul ijma'. Yang ke-8 adalah dia mesti memahami hukum mahkam yang bersangkut dengan ijma'. Jadi dia mensyarahkan, dia mengatakan wa huwa ittifaqu ahli al-hilli wal 'aqdi min ummati Muhammad SAW ala amrin minal umur. Jadi ijma' ini dia adalah persepakatan di antara para ulama
Di antara para ulama seperti mana Al-Imam Al-Haramain sebagai misal dan Imam Mahalli dalam syarah Al-Waraqat, yakni apabila Imam Haramain yakni mengatakan membicarakan tentang definisi yakni ijma', bila dia menggunakan perkataan yakni al-ulama, maka Al-Imam Al-Mahalli yakni mengatakan yang dimaksudkan dengan ulama adalah al-fuqaha, adalah al-fuqaha. Jadi bila kita membicarakan tentang ijma', maka kita membicarakan ini ijma', ini para fuqaha. Yakni para fuqaha ini maksudnya adalah ini ahli ijtihad. Ahli ijtihad. Kalau sekiranya mereka sepakati, maka pada satu zaman, maka ini kita mengatakan telah berlaku ijma'. Maka seorang qadhi harus mengetahui, adakah perkara ini disepakati ataupun tidak disepakati. Adakah perkara ini ada khilaf di dalamnya ataupun tidak ada khilaf ini di dalamnya. Kalau sekiranya dia ada ijma', maka dia tidak boleh bercanggah dengan ijma' sama sekali. Sebab ijma' ini, bila kita mengatakan ijma', dia adalah hujah yang kuat. Dan Nabi SAW ini mengatakan, majtama'at ummati ala dalalah, kama qala SAW. Yani umatku tidak akan menyepakati atas sesuatu yang berdasarkan dengan kesesatan. Tamam. Jadi seorang qadhi harus mengetahui. Nah, jadi beliau mengatakan wala yushtaratu ma'rifatu likulli fardin min afradil ijma'. Tidak diwajibkan bagi qadhi mengetahui tiap-tiap hukum ahkam ini ijma'. Bukan maksudnya dia kena hafal semua perkara yang disepakati oleh para ulama. Tetapi penulis ini mengatakan bal yakfihi fil mas'alati allati yufti biha. Tetapi apa yang diwajibkan adalah dia mengetahui bahagian ijma' pada bahagian yang dia sedang mengeluarkan hukum yang ini baginya. Dia sedang ini mengeluarkan hukum baginya. Sebagai misal, kalau dia sedang berhadapan dengan hukum mahkam yang bersangkut dengan talak ini sebagai misal. Nah, suami yang ini melafazkan talak ataupun suami melakukan rujuk sebagai misal. Adakah perkara ini disepakati yang ini oleh ulama ataupun tidak disepakati oleh ulama? Maka dia harus ini mengetahui sebelum ini dia mengeluarkan hukumnya. Dia harus ini mengetahui sama ada perkara ini ada khilaf ini di dalamnya ataupun tidak ada khilaf di dalamnya, sama ada disepakati oleh ulama ataupun tidak disepakati ini oleh para ulama. Au yahkumu fiha anna qawlahu la yukhaliful ijma'a fiha. Yani supaya dia memastikan penghukumannya tidak bercanggah ini dengan ijma'. Tidak bercanggah dengan ijma'. Maka di sini wajib dia mengetahui apakah perkara yang disepakati dan apakah perkara yang tidak disepakati. Yang ke-9, penulis mengatakan ma'rifatul ikhtilafil waqi' bainal ulama. Maka dia harus memahami perbezaan yakni para ulama di antara yakni madhab yakni sebagai misal. Jadi kita ada mazhab Imam Syafi'i, kita ada mazhab Imam Abu Hanifah, ini adalah mazhab-mazhab yang mu'tabar. Maka seorang qadhi yakni harus yakni memahami perbezaan yakni para ulama apabila dia mengeluarkan hukumnya, apabila dia mengeluarkan pendapatnya, maka dia harus mengetahui perkara ini. Yang ke-10, ma'rifatu turuqil ijtihad. Dia harus ini mengetahui cara melakukan ijtihad. Wajib ini dia mengetahui cara melakukan ijtihad. Ini seperti mana yang ni kita apabila mempelajari dalam ilmu usulul fiqh, kita ada misalan bahas ini dalam am dengan khas. Seorang qadhi yang ni dia harus ini mengetahui sama ada ayat ini umum ataupun khusus. Kalau sekiranya ayat ini umum, apakah ayat yang mengkhususkannya ataupun adakah hadis Nabi SAW yang mengkhususkannya. Begitu juga dengan hadis, dia mesti membezakan di antara hadis mutawatir dengan hadis ahad. Kalau sekiranya hadis ahad, sama ada hadis ini hadis yang sahih ataupun hasan ataupun dhaif. Kalau sekiranya dhaif, adakah dia dhaif hasanul li ghairihi ataupun yang ini tidak, ataupun syiddatud dha'af, kelemahan yang ini hadis ini yang ini sangat lemah sehingga ini para ulama yakni tidak ini mengamalkan dan sebagainya. Begitu juga yakni tentang Al-Quranul Karim, dia harus mengetahui apa haqiqah dan majaz. Adakah ayat ini membawa yakni makna majaz? Kalau sekiranya dia bawa makna majaz, maka apakah jenis yakni majaz? Kalau sekiranya dia makna yakni haqiqah, adakah dia haqiqah syar'iyyah ataupun lughawiyah ataupun adiyah? Maka ini adalah bahas yakni dalam ini ilmu usulul fiqh. Begitu juga tentang nasih dan mansukh. Adakah ayat ini dimansukhkan atau tidak dimansukhkan? Adakah hadis ini dimansukhkan ataupun tidak dimansukhkan? Kalau ia dimansukhkan, maka apakah nasikh ini baginya? Begitu juga yang ini berkenaan dengan qiyas. Ini harus ini dia mengetahui apa itu illah, syarat-syarat bagi illah. Apakah jenis-jenis ini illah? Begitu juga jenis-jenis qiyas dan sebagainya. Naam.
Dari penulis yang mengatakan kaifiyatul istidlal min adillatil ahkam. Cara yang ni untuk menjadikannya sebagai dalil. Kalau dia menjatuhkan hukuman, bagaimana dia dapat mengetahui apakah dalilnya? Dia mengatakan dalil berdasarkan kepada qiyas, ataupun dia berdasarkan kepada ijma', ataupun dia berdasarkan kepada Al-Quranul Karim, balik kepada makna haqiqah, ataupun balik kepada makna majaz, ataupun ia berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan hadis ini adalah hadis ini yang sahih, dan dalilnya adalah begini dan begini dan begini, dan sanad yang perawinya adalah begini dan begini dan begini. Maka dia mengetahui bagaimana melakukan ijtihad, dia mengetahui bagaimana mendalilkan di dalam ijtihad yang dia melakukan kepadanya. Yang ke-11 penulis mengatakan ma'rifatu tarafin min lisanil Arab. Dia harus mengetahui taraf daripada bahasa Arab. Kenapa penulis mengatakan taraf? Sebab mustahil bagi seseorang merangkumi semua bahasa Arab. Ini seperti mana Imam Syafi'i mengatakan tidak ada sesiapa yang mampu menguasai bahasa Arab 100% melainkan Nabi. Melainkan seorang Nabi. Dan bahasa Arab ini adalah bahasa yang Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Al-Quranul Karim dengannya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan inna nazalna alaika Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan kami menurunkan ini Al-Quran la'allakum ta'qilun. Yani agar ini kamu dapat memahaminya. Jadi bahasa Arab ini mufradatnya sangat banyak sekali, dan cara untuk menerangkan sesuatu perkara itu dapat menggunakan dengan cara yang sangat banyak dan teliti. Maka dengan ini kita lihat ini hikmah Allah Subhanahu Wa Taala memilih risalah yang terakhir adalah dalam bahasa Arab. Jadi kalau kita belajar bahasa Arab, kita akan mengetahui perkara ini. Jadi penulis mengatakan ma'rifatu tarafin min lisanil Arab. Dia harus mengetahui sebahagian. Yang maksudnya sebahagian ini di sini, yang maksudnya dia ada penguasaan bagi bahasa Arab, walaupun tidak 100%, tetapi dia tahap yang tinggi memahami bahasa. Min luratin, memahami bahasa Arab itu sendiri, dan selepas itu memahami hukum mahkam yang bersangkut dengan saraf. Saraf ini dia adalah ilmu yang menerangkan kepada kita tentang kalimah. Sama ada satu kalimah itu misalan dia adalah sulasi ataupun rubai ataupun khumasi. Dia tiga huruf ataupun 4 huruf atau 5 huruf. Kalau sekiranya wazannya begini, apa maksudnya? Begitu juga asal ini bagi kalimah. Asal bagi satu kalimah, asalnya daripada bagaimana kita nak memecahkannya. Jadi ini adalah ilmu yang dikenali sebagai ilmu saraf. Selepas itu kita ada ilmu nahu. Ilmu nahu ini adalah ilmu yang mana kita mempelajari tentang perubahan yang berlaku pada akhir kalimah. Taghyir awakhiril kalim. Ilmu i'rab ini sebagai misal. Maka kita mempelajari berkenaan dengan sebagai misal apa itu kalimah, jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Begitu juga kita belajar al-mausul, kita belajar tentang nawasib, perkara yang melakukan nasab dan marfu' dan majrur dan sebagainya. Kita belajar harfu jar, kenapa baris bawah, kenapa baris atas, kenapa baris depan, kenapa ada tanwin, kenapa tidak ada tanwin. Ini dibahas dalam ilmu nahwu. Sebab ini semua menyebabkan perubahan yang dibagi makna. Sebab kita nak kena faham Al-Quranul Karim. Seorang qadi nak kena memahami ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia tidak faham bahasa Arab, tidak boleh jadi qadi. Tidak boleh jadi qadi sebab dia tidak boleh mengeluarkan hukum kalau dia tidak memahami bahasa Arab yang merupakan bahasa bagi sumber Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Begitu juga ijtihad para ulama dan cara ijtihad semua dalam bahasa Arab. Wa ma'rifatu tafsiri kitabillah. Begitu juga penulis ini mengatakan seorang qadi syaratnya adalah dia mesti memahami ilmu tafsir. Dia harus memahami tentang tafsir Al-Quranul Karim, tentang sesuatu ayat. Wa thani ashar, yang ke-12, an yakuna sami'an. Dia mesti seseorang yang dapat mendengar. Maka tidak sah seorang qadi orang yang kita mengatakan yang peka. Orang yang peka, yang tidak dapat mendengar. Ini tidak sah. Kenapa? Sebab seorang qadi dia harus dengar daripada mudda'i dengan mudda'a alaih. Mudda'i orang yang melakukan dakwah.
yang orang yang dituduh. Dia harus mendengar. Kalau dia pekak, maka tidak boleh menjadi qadi sebab dia tidak akan memahami apa yang sedang berlaku di hadapannya. Jadi ayyakuna sami'an walau bisiyahin fi udhunaihi. Walaupun pendengarannya tak kuat. Orang kalau nak melakukan nak cakap dia nak kena pekik dekatnya. Maka tidak ada masalah, tapi dia boleh mendengar. Fala yasihu tauliyatu asam. Orang yang pekak tidak boleh pekak, maksudnya tidak dapat mendengar sama sekali. Tidak dibolehkan dia menjadi qadi. Ini adalah syarat yang ke-12. As-salis asyar, yang ke-13, an yakuna basiran. Dia mesti seseorang yang dapat melihat. Fala yasihu tauliyatu a'ma. Tidak dibolehkan qadi orang buta. Wa yajuzu kaunhu a'war. Kalau satu mata buta, dia lihat dengan satu mata, boleh. Seperti mana Al-Imam Ruyani, daripada Ashab Syafi'i mengatakan boleh. Apa sebabnya? Sebab kalau dia satu mata, dia dapat lihat. Cuma penglihatannya tak sama dengan orang yang dua mata. Maka dia masih boleh menjadi qadi. Yang ke-14, Rabi' Ashar, an yakuna katiban. Seorang qadi mesti orang katib. Katib ini maksudnya dapat menulis. Tetapi pendapat yang mu'tamad dalam madhab, seperti mana Syekh Ibn Qasim mengatakan di sini, ini bukan menjadi syarat. Al-Imam Abu Syuja' Musannif, beliau mengatakan wajib katib. Dia mesti menulis. Qadi ini mesti menulis. Tetapi Syekh Ibn Qasim mengatakan وَمَا ذَكَرَهُ الْمُصَنِّفُ مِنْ اشْتِرَاطِ كَوْنِ الْقَاضِ كَاتِبًا وَجْهٌ مَرْجُوحٌ. Syekh Ibn Qasim mengatakan ini adalah pendapat yang marjuh. Bukan pendapat yang dipilih dalam madhab. Wal asah. Asah, bila kita dengar perkataan asah, maksudnya khilaf di antara ashab. Maka pendapat yang dipilih, yang terkuat di kalangan para ashab, khilafuhu. Maksudnya tidak menjadi syarat seorang qadi menulis. Maka dalilnya, sebab Nabi SAW qadi, akan tetapi beliau adalah ummi. Beliau tidak baca dan tidak menulis, tetapi beliau qadi. Nabi SAW, seperti mana kita maklum, apabila dia hijrah ke Madinah, dia mengasaskan mahkamah. Dan dia mengasaskan qada yang kita belajar hari ini. Dia adalah seorang qadi. Datang wanita kepadanya mengatakan, "Ya Rasulullah, saya telah melakukan zina," dan sebagai misal, maka dia menjatuhkan hukuman. Lepas itu berlaku misalan persengketaan di antara beberapa orang pada zamannya, berkenaan dengan tanah, berkenaan dengan pembelian sesuatu benda dan sebagainya. Maka Nabi SAW menjatuhkan hukuman. Maka dia adalah seorang qadi. Maka sebagian ulama mengatakan kalau sekiranya Nabi SAW seorang ummi dan dia seorang qadi, maka ini menunjukkan tidak menjadi syarat seorang itu menulis. Naam. Al-khamis asyar, yang ke-15, an yakuna mustaiqizan. Dia mesti seorang yang mustaiqiz. Apakah yang dimaksudkan mustaiqiz? Penulis yang mensyarahkan mengatakan fala yasihu tauliyatu muraffal. Muraffal ini adalah orang yang tidak dapat melakukan pemahamannya ini tidak sama seperti orang yang biasa. Dia pemikirannya susah untuk dia nak memahami sesuatu. Maka ini tidak dibolehkan bagi seorang dalam keadaan seperti ini menjadi qadi. Kalau zaman sekarang kita panggil seperti low IQ. Orang yang low IQ ini dia tidak dapat memahami. Maka qadi dia harus memahami persengketaan. Maka dia harus mempunyai satu taraf pemahaman dan kecerdikan yang mana dengannya dia dapat memahami. Tapi kalau dia sekiranya pemahamannya sorot dan lembab, maka tidak dibolehkan dia menjadi qadi, sebab ini akan menjadi masalah nanti apabila dia mengeluarkan hukuman. Fa in ikhtalla nazaruhu aw fikruhu imma likibarin bi an ikhtalla nazaruhu aw fikruhu imma likibarin aw maradin aw ghairihi. Penulis ini mengatakan dia punya pemikirannya dan juga pandangannya semua lemah. Pemikirannya, pandangannya menjadi lemah disebabkan dia dah sampai kepada umur yang tua sebagai misal. Kita lihat ada orang apabila dah sampai cecah 90 tahun misalan, maka pemikirannya sudah tidak sama, penglihatannya sudah tidak sama. Ataupun au maradin, dia ada sakit misal, sakit yang kena kepada otaknya, maka menyebabkan dia menjadi lembab misalan. Kita nak berbual dengan dia, nak syarahkan satu perkara, dia tak faham. Kita nak kena lagi dan lagi terangkan kepadanya. Maka ini kita mengatakan muraffal.
murafal, maka ini tidak boleh menjadi qadi. Maka ini adalah 15 syarat bagi seorang qadi. Walamma faragha al-musannifu min syurutil qadi syara'a fi adabihi. Maka Syekh bin Qasim mengatakan setelah musannif mensyarahkan, menerangkan syarat-syarat seorang qadi, maka dia mula membicarakan tentang adab-adab menjadi qadi. Naam. Faqala wa yustahabbu an yajlisa wa fi ba'd an-nusakhi an yanzila ay al-qadi fi wasatil balad. Dari penulis ini mengatakan wajar ini bagi seorang qadi, disunatkan bagi seorang qadi duduk, yang maksud duduk ini di sini maksudnya berada pada tengah kota, wasatil balad. Apa sebabnya? Supaya orang senang nak sampai kepadanya. Kalau dia duduk yang ni satu jauh, yang ni misalnya ujung yang ni, ujung negeri, maka orang yang ni yang berada di ujung yang lain susah nak sampai kepadanya. Kalau dia duduk yang ni di pertengahan, orang yang ni di hujung boleh sampai kepadanya, hujung sini dapat sampai kepadanya. Jadi semua orang yang ni boleh sampai yang ni kepadanya. Maka ini adalah disunatkan. Itu sebab dalam negeri-negeri biasanya mahkamah ada di tengah kota. Nah, supaya senang yang ni orang nak sampai yang ni kepadanya. Jadi di sini penulis ini dia menerangkan ada beberapa perbezaan dalam manuskrip. Ada manuskrip mengatakan yajlis, ada mengatakan yanzil, tapi maksudnya sama. Maksudnya adalah berada. Kalau kita dalam bahasa kita terjemahkan ini berada. Dia mengatakan fi wasatil baladi idza tasa'at khuttatuhu. Kalau sekiranya negeri itu negeri yang besar. Negeri yang besar. Tapi kalau negeri itu negeri ini yang kecil, ini seperti di Singapura sebagai misal, maka tidak ada masalah. Yang penting adalah orang yang ini senang ini untuk sampai yang ini kepadanya. Itu pun kita lihat yang di Singapura misalan mahkamah kita di bahagian yang ini pertengahan sikit. Walaupun yang ini di sebelah bawah sedikit, tetapi dia berada yang ini di pertengahan. Kita lihat ini penjajah British, hatta ini yang ini mereka mengamalkan. Ini kita mengatakan daripada Islam, daripada Islam. Fa in kanatil baladu saghiratan nazala haitsu syaa in lam yakun hunaka mawdi'un mu'tad tanziluhul qudah. Kalau sekiranya negeri itu negeri yang kecil, penulis ini mengatakan, maka dibolehkan yakni dia melakukan qada di mana sahaja, sebab ini tempat ini yang kecil. Selagi mana penulis ini mengatakan illam yakun hunaka mawdi'un mu'tad tanziluhul qada. Kalau sekiranya tidak ada tempat yang khusus bagi qadi untuk melakukan qada, maka dia boleh melakukan qada di mana sahaja. Ini kalau sekiranya negeri itu negeri yang kecil. Wa yakunu julusul qadi fi mawdi'in fasihin bariz. Disunatkan seorang qadi yang ini duduk yang ini di tempat yang ini yang lapang, yang mana semua orang dapat melihatnya. Biasanya dia duduk di tempat yang atas sedikit, ada platform. Dan ini diamalkan yang di mahkamah satu dunia. Kalau kita lihat mahkamah satu dunia, judge di mana dia duduk, dia ada kursi khas. Kita apabila masuk ini ke dalam bilik, terus ini kita akan kita tahu ini adalah qadi, ini adalah judge. Tamam? Jadi ini adalah perkara yang disunatkan. Ai zahir linnas. Mesti ini sesuatu perkara yang zahir ini supaya orang ini dapat melihatnya. Bihaisu yarahu al-mustautinu wal raghibu wal qawiyyu wad dha'if. Dan supaya yakni tempat yang dijadikan untuk menjalankan hukuman qada adalah tempat yang baris. Ini daripada maknanya juga adalah dia mesti yakni satu tempat yang bukan tempat yang terpencil di negeri, tetapi dia mesti yakni tempat yang terbuka, yang mana orang datang musafir daripada luar pun akan mengetahui ini adalah tempat al-qada. Mustautin maksudnya orang yang tinggal dalam negeri juga mengetahui ini adalah tempat ini al-qada, ini adalah mahkamah. Orang daripada luar negeri datang pun ada mahkamah. Jadi kita lihat ini biasanya mahkamah satu dunia dia ada architectural design yang khusus. Yang mana kalau kita lihat kita tahu ni mahkamah. Sebagai misal British ini, sebagai misal British dan juga negeri-negeri Eropah ini apabila mereka menjajah, mereka merampas ini satu negeri, bila mereka membina mahkamah mereka ada architectural yang tersendiri yang mereka akan menggunakan, dan ini adalah daripada mereka dapat ini daripada architecture Greek, daripada Greek punya temple. Kalau kita lihat
Greek punya temple ini, dia punya tiang, kita tahu. Kita lihat ini tiang ini seperti ini, kita tahu. Ini adalah pada zaman ini Roman, pada zaman Greek ini mereka menggunakan architecture tersebut. Dan ini diambil ini oleh colonizers, ini penjajah, yang datang ini di Nusantara dan di mana-mana di Afrika, di India. Maka mereka juga membina mahkamah mereka ikut ini kepada architecture itu. Jadi apabila orang ini lihat, orang tahu ini adalah mahkamah tempat ini melakukan penghukuman. Jadi penulis ini mengatakan mahkamah ini dia mesti baris linnas bihaisu yarahul mustautin wal gharibu wal qawi. Dia mesti sesuatu yang dapat dilihat oleh orang yang tinggal di situ, orang musafir, yang kuat, yang lemah. Kuat di sini maksudnya kekuatan ini dalam segi, sama ada dalam segi fizikal ataupun kekuatan dalam segi pengaruh dan sebagainya. Dhaif ini sebagai orang miskin sebagai misal, yang tidak ada pengaruh dan sebagainya. Maka semua lapisan masyarakat ini dapat melihatnya dan mengetahui ini adalah mahkamah, supaya kalau mereka ada masalah, mereka tahu mana nak tujukan ini masalah mereka. Dan ini semua ini membawa ini kepada makna keadilan ini Islam. Islam adalah agama yang adil, yang memberikan peluang ini bagi semua manusia untuk kedepankan aduan mereka atas apa yang mereka menghadapi pada kehidupan mereka harian. Selepas itu penulis mengatakan wa yakunu majlisuhu masunan min adha harin wa bardin, dan tempat kedudukan melakukan penghukuman ini mesti sesuatu yang terlepas daripada apa perkara-perkara yang dapat memudaratkan orang yang berada di dalam sana, daripada kepanasan ataupun kesejukan. Jadi tempat tersebut merupakan tempat yang sesuai untuk mengadakan penghakiman. Di sini juga Islam menggalakkan mesti ada apa kita mengatakan environment yang baik bagi menjalankan sesi penghakiman. Sebab ia memerlukan kepada konsentrasi, ia memerlukan kepada pendengaran, ia memerlukan kepada kestabilan dan sebagainya. Penulis dia mensyarahkan mengatakan bi an yakuna fi sayfi fi mahabbirih wa fi syita'i fi ruknin. Kalau sekiranya ia dilakukan pada waktu panas, maka dia diadakan di tempat yang ada banyak angin. Ini zaman dahulu ya. Zaman sekarang masya-Allah, mahkamah-mahkamah kita pada zaman sekarang, kita tidak risau sama ada waktu panas ataupun waktu sejuk, sebab ini semua ada aircon. Di negeri Singapura sebagai misal, mahkamah punya aircon masya-Allah sangat luar biasa. Kalau kita biasa pergi ke mahkamah, kita lihat, wallahu alam, berdasarkan dengan pengalaman saya bila saya masuk mahkamah di Singapura sebagai misal, kita lihat dia punya maintenance sangat tinggi. Maintenance dalam segi dia punya aircon, dalam segi, bila kita masuk bilik mahkamahnya dengan penuh kesenyapan, maka ini adalah perkara yang sangat dititik berat oleh sebahagian negara. Begitu juga dengan negara Islam yang lain. Jadi zaman sekarang keadaan berbeza. Penulis berada pada zaman yang belum ada teknologi ini, maka beliau menerangkan tentang kepentingan majlis penghakiman ini mesti majlis yang tidak memudaratkan orang. Jangan kita misalan kalau zaman dahulu di tempat yang pada musim yang panas, kita mengadakan di tempat yang panas misalan, yang tidak ada angin dan sebagainya. Ini menyebabkan ketidakselesaan bagi orang yang berada di dalam. Maka zaman sekarang alhamdulillah segala-galanya selesa. Disebabkan dia ada aircon dan sebagainya. Berbeza misalan kalau di negara yang lain. Tetapi apa yang dikedepankan oleh penulis adalah kepentingan kita menjaga tempat yang diadakan penghakiman. Kalau dia mengatakan wa fi syita'i fi ruknin, kalau dia diadakan pada waktu sejuk, maka diadakan di tempat yang mana dia agak terpencil. Terpencil maksudnya kesejukan itu tidak sangat. Bukan di tempat yang terbuka, sebab tempat yang terbuka akan mengundang kesejukan yang tinggi, yang menyebabkan ketidakselesaan bagi orang yang berada di dalam. Wala hijab lahu. Selepas itu penulis mengatakan tidak ada hijab baginya. Maksud hijab di sini kalau zaman sekarang kita panggil security. Adakah diwajibkan security bagi si qadi, ataupun kita mengatakan
makruh yang baginya yakni untuk ada yakni security, dan hijab juga boleh membawa maksud yakni satu orang yakni yang seperti sekretari. Dia lihat yakni kepada aduan baru dilepaskan. Baru orang itu pergi kepada qadi. Zaman sekarang yakni semua yakni ada. Semua ada. Sama ada dalam segi security, sama ada dalam segi kita mengatakan admin bagi mahkamah. Ini hari ini hampir kita mengatakan ini wajib, ini bagi tiap-tiap tempat ini ada perkara ini. Tapi di sini penulis ini membicarakan adakah ini sesuatu kewajipan ataupun tidak. Maka dia mengatakan wala hijabalah wa fi ba'd an-nusakh wala hajiba dunahu. Penulis ini mengatakan yakni tidak sepatutnya ada hijab di antara qadi dengan manusia. Maksudnya kalau satu orang ini ada aduan, dia boleh terus ke qadi. Terus ini ke qadi. Tidak ada satu orang ini yang akan menghalangnya. Ini yang dimaksudkan. Falau ittakhadha hajiban aw bawaban kuriha. Penulis mengatakan kalau si qadi dia mengambil satu hajib, satu orang yang kita mengatakan menerima ini aduan tersebut ataupun dia diberikan kuasa untuk menolak aduan ataupun tidak menolak aduan, maka hukumnya adalah makruh. Hukumnya ini adalah makruh. Tapi kalau sekiranya ada berunsur kezaliman, maka ia adalah perkara yang diharamkan. Bagaimana yang ini kezaliman? Sebagai misal, qadi dia bayar misalan satu orang. Jadi orang ini duduk di depan pintu mahkamah. Jadi semua orang yang melakukan aduan, orang ini akan lihat. Ini aduan kalau daripada orang kaya, okey kita lepaskan. Tapi kalau ada orang miskin, kita suruh dia balik. Sebagai misal, ini adalah kita mengatakan diharamkan. Sebab ini ada kezaliman. Ini ada kezaliman. Tapi kalau sekiranya tidak ada kezaliman, tetap ini dia adalah makruh. Dia adalah perkara yang makruh. Tetapi zaman sekarang ini kita lihat segala yang ini aduan, dia balik ini kepada qadi. Qadi. Qadi ini akan lihat ini aduan tersebut. Ini biasa kalau mahkamah sekarang ini orang akan melakukan application online ke dan sebagainya. Jadi ini akan disalurkan kepada qadi. Jadi qadi ini akan menentukan sama ada ini boleh ataupun tak boleh. Sama ada boleh dilepaskan ataupun tidak dilepaskan. Jadi hatta zaman sekarang ini mereka mengamalkan ini. Jadi maksud ini hijab ini di sini ataupun hajib, dia adalah seorang yang memutuskan bagi orang lain sama ada aduan yang diterima ataupun tidak diterima. Wala yaq'udul qadi lil qada' fil masjid. Penulis mengatakan tidak dibolehkan bagi seorang qadi melakukan qada' di dalam masjid. Yang apa sebabnya? Sebab biasanya dalam majlis di penghakiman ini kadang-kala berlaku orang marah, orang pekik, bising. Maka ini akan mengganggu mereka-mereka yang melakukan salat di dalam masjid. Fa in qada fihi kuriha makruh. Kalau sekiranya majlis penghakiman dilakukan di dalam masjid. Fa in ittafaqa waqta hudurihi fil masjid li salatin aw ghairiha khusumatun lam yukra fasluha fi. Tapi kalau sekiranya dia kebetulan berada dalam masjid, selepas itu berlaku persengketaan misalan di antara beberapa orang di dalamnya, maka dia boleh melakukan penghakiman di dalam masjid. Ini kita mengatakan dia bukan mengambil masjid sebagai tempat penghakiman, tetapi kebetulan dia berada di dalamnya. Wa kadza law ihtaja ila al-masjid li'uzrin min matarin aw nahwihi. Kalau sekiranya dia tidak dapat tempat lain disebabkan ada berlakunya banjir ataupun berlakunya hujan dan sebagainya, maka dia boleh menggunakan masjid sebagai tempat dia menjalankan penghakiman. Wa yusawwil qadi wujuban bainal khasmaini fi salasati asya'. Sekarang ini daripada adab seorang qadi adalah daripada perbuatannya apabila dia melaksanakan majlis penghakiman. Jadi wajib dia berlaku adil kepada kedua-dua pihak. Apa yang dimasukkan dengan kedua-dua pihak? Dua-dua pihak, satu yang menuntut, satu yang mengingkari. Naam. Jadi wajib dia menyamakan tiga perkara, penulis mengatakan. Yang pertama adalah at-taswiyatu fil majlis. Dia harus menyamakan tempat duduk. Yakni misalan qadi duduk di tengah sebagai misal. Tidak dibolehkan baginya memerintahkan yang pertama yang mendakwa sebagai misal duduk dekat dengan dia. Lepas itu yang didakwa duduk jauh misalan. Maka ini tidak adil, tidak dibolehkan.
Jadi mereka mesti berada di tempat yang sama. Mereka berada di depan qadi, yang ini berada di sebagai misal sebelah kanan, lepas itu ini berada di sebelah kiri. Tanpa yang ini ada perbezaan yang ini di antara jarak. Jadi ini kita mengatakan at-taswiyatu fil majlis, yakni sama yang ini pada tempat yang ini duduk. Fa yudlisul qadi al-khasmaini baina yadayhi idza stawaya syarafan. Idza stawaya syarafan, amma al-muslimu fa yuraffa'u 'ani dhimmi fil majlis. Jadi penulis mengatakan kalau sekiranya mereka yakni dalam segi kita mengatakan kemuliaan yang ini sama, nanti dia akan terangkan. Maka mereka mesti kedudukan mereka sama. Berbeza kalau sekiranya orang Islam dengan orang zimmi. Maka orang Islam di tempat yang ini duduknya ditinggikan sedikit daripada yang ini orang zimmi. Sebab ini dalam segi yang ini kemuliaan mereka ini tidak sama. Tetapi kalau seorang muslim dengan muslim, maka wajib yang ini tempat kedudukan itu mesti sama. Walaupun yang ini satu orang yang kaya dan miskin, satu orang yang ini yang berpengaruh ataupun dengan tidak berpengaruh. Ini adalah perkara yang pertama. Jadi tempat yang ini kedudukan yang ini mesti sama. Tempat kedudukan yang ini mesti sama. Nah, ini semua adalah melaku keadilan kepada manusia. Asani at-taswiyatu fil lafzi. yakni persamaan dalam percakapan. Persamaan dalam percakapan. Tidak dibolehkan misalan dia berbual dengan satu orang. Tapi yang ini, yang kedua dia tak berbual. Dia berbual dengan yang mendakwa saja. Tetapi yang didakwa nak berbual dengan dia tidak berbual misalan. Maka ini tidak dibolehkan. Jadi dia harus mendengar daripada satu pihak dan juga mendengar daripada pihak yang lain. Yang ketiga, asalis at-taswiyatu fil lahdi. Dalam segi pandangan juga ini harus sama. Tidak dibolehkan dia hanya memandang yang pertama saja, tetapi dia tidak memandang yang kedua, ataupun dia menjeling dia yang kedua. Ini tidak dibolehkan. Keadilan ini dalam segi pandangan. Fala yanzuru ahaduhuma dunal akhar. Tidak dibolehkan dia hanya melihat kepada satu orang tanpa yang lain. Taib. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wala yajuzu lil qadi an yaqbala al hadiyah min ahli amalih. Yakni penulis ini mengatakan tidak dibolehkan ini bagi qadi untuk menerima hadiah. Kenapa yang ini tidak dibolehkan bagi qadi menerima hadiah? Sebab di sini ada tuhmah. Ada tuhmah. Satu orang ini misalan dia ada dakwa, maka dia takut ini dia masuk penjara misalan, dia berikan hadiah ini kepada qadi supaya ini qadi tidak menjatuhkan ini hukuman ini ke atasnya. Jadi di sini maka Islam mengharamkan ini bagi qadi untuk menerima hadiah, melainkan ada beberapa syarat, insya-Allah nanti kita akan bicarakan pada pengajian yang lepas sebabkan waktu Isyak ini pun dah masuk. Kita berhenti di sini insya-Allah taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.